comet ini nih, aduh. Nggak tubuh heh, nggak mukul, nggak mata hidung. Haduh, comet sungguh. Pada radoh. Hai, boleh kaku kah? Nah, mu tak ada kerja buat gapo, tengok kan mapuh tu ha, basuh baju ni. Kutik spek-spek belako. Cipe mu hati. Tinggalkan pulut sta. Duduk kalau tengok tu lah ada kerja buat gapo hari-hari. Mamu ni. Tak lah demo. Kalau suruh kita rumah ke pulut ke pulut mata. Tak wati sebab puh ni nak mula pula. Sak biar lah. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Ha, buat apa ni? Duk apa ni? Oh, ni duk rumah dah tak buat apa ni. Ha tu eh. Ha. Tak luar dak ni. Eh, hari ni tu jadi demo tak ada rumah tu Pak Wah, tu rumah tak ada rumah ke pulut. Oh, kata nak jok Pak Wah pergi jalan patah, boleh temu dengan saya. Kemari bakok punya tu hari bujer tu okay. Tapi Pak Wah tak luar tak apa. Tak apa-apa. Dah, saya mari bakok tu. Dia dapat tak, patut dia bawa bujir bakok mai dua orang. Tapi kalau bawa tak luwe tak ada gapo. Pergi sore boleh. Luwe ramak kak boleh pergi ramak kak ni? Boleh pergi ramak kak? Ha kata nak tunggu rumah. Oh, rumah belah tak koci. Tinggal koci budak star. Apa ya klik atau pergi klien star pasal budak boleh? Ya. Ha ha. Nak kita nak ujian ni lah. Oh. Tapi comel punya tau. Ha ha tu boleh klik klien ni. Boleh klik surat pun dah ni. Aduh, comel-comel ni. Lepas tu. Oh ya. Comel-comel. Tapi comel semua dah. Bawa bujir dua orang ni. Ya gua ni kalau kalau kedai kata Pak Wah tak luwel okay, gigi sore tapi kalau Pak Wah luwel dia tak boleh gigi dah ya. Hai yang ni yang ni ki eh ki Pak Wah boleh gigi boleh gigi boleh gigi. Ada ba? Ha ha. Eh Pak bakal kita nanti di kedai nasi tak nak poli deh pala batang. Ah pala batang kat dan ke? Ha ha. Ha lepas di situ deh. Ya ya ya. Ha saya bawa gigi. Okey okey. Ha kita tak sebab kau baju kau dah. Okey okey. Oh buje bako. Seluar janji temu di kedai tengok masa lewat benar okey nanti Pak Wah janji nak gi di patah hajak hati nak gi lepas tua mari dong Pak Wah lewat sikit masa maaflah kepada Pak Wah lewat jauh masa mari naik kereta kita gi ngeceh tino pemuda oki dengan Pak Wah hari ni nak lepas tua omong jangan kira rupa bobo ada pakai ye cerah mata puje kodaro pilih kita dua sama de oki Pak Wah tua saka omolila tu ada tak caya boleh cuba ada bisa oki sengah ada bila kena belalok mata semua tahu belako kata kita dua buka boisa buka buta seluar janji temu di kedai tengok masa lewat benar okey nanti Pak Wah janji nak gi di patah hajak hati nak gi